Okey, assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. Jika audio jelas macam biasa, boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan juga sertai saluran Telegram dan Patreon saya, iaitu Regi JC Rita Odin. Okey, so berkenaan dengan isu syarikat yang berkait dengan suami seorang menteri yang didakwa telah mendapat satu projek oleh Kerajaan Negeri Selangor, saya telah mengulasnya dalam live semalam. So anda rujuk live semalam. Di sini saya ingin mengulas dua perkara, iaitu pertama berkenaan dengan bagaimana kerajaan dilihat kelam kabut dalam menjawab soalan-soalan berbangkit, dan yang kedua bagaimana kenyataan-kenyataan dilihat bercanggah-canggah telah dikeluarkan. So saya telah membaca satu kenyataan oleh seorang menteri yang mendakwa sebenarnya syarikat milik suami kepada menteri belum lagi mendapat dilantik untuk mendapat projek tersebut. It was not awarded the tender. Dia cuma, syarikat itu cuma diminta beri proof of concept. Okay, proof of concept maknanya untuk meyakinkan pihak yang memberi kontrak itu bahawa dia, syarikat itu boleh melakukannya. So nampaknya ianya atas jemputan. Okay. Kemudian ada kenyataan daripada Menteri Besar Selangor di mana beliau bersedia memberi maklumat-maklumat terperinci berhubung proses yang dilakukan kerana ianya terbuka. Tetapi ya, menteri beritahu syarikat itu belum dilantik. Dianya hanya diminta beri proof of concept. Di situ saya nak berhenti sekejap dan memberitahu bahawa tindakan, okey, katakan anda tidak mau buat tender terbuka. Jadi anda minta syarikat yang anda fikir layak untuk beri proof of concept. Maknanya buktikan anda mampu lakukannya. Pertama, ya, isu sebenar yang semua lari daripada jawab ialah syarikat itu startup company, syarikat baru, syarikat pemula seperti yang dilaporkan oleh Malaysia Mail. Jika benar, adakah kerajaan cuba meyakinkan kita bahawa syarikat itu didapati layak untuk mendapat satu projek yang besar? Dan kedua, pada masa anda minta syarikat itu memberi proof of concept, anda semestinya tahu atau selidik latar belakang syarikat itu, dan anda akan dapat tahu bahawa ia dimiliki oleh suami kepada menteri dalam kerajaan anda dan yang pernah menjadi adun dalam negeri yang menawarkan projek itu. Di situ sahaja ada potensi konflik kepentingan. Jadi bukankah permintaan ya, untuk proof of concept patut dihentikan? Itu pendapat saya. Okay. Dan Menteri Besar Selangor pula, kalau kita lihat kenyataan dia, tajuk kepada FMT dan juga media-media lain ialah Selangor MB says willing to give complete details of Asia Mobility's appointment. Daripada tajuk itu, gambaran, bukan gambaran, tajuk itu mencadangkan projek itu sudah diberi. Bukan FMT saja, ada media lain. So, adakah sekarang kerajaan akan keluar kenyataan untuk mengatakan bahawa FMT telah melaporkan sesuatu yang salah atau media lain juga melaporkan sesuatu yang salah kerana laporan menunjukkan projek sudah diberi. Tajuk dia, saya baca, saya ulang. Selangor MB says willing to give complete details of Asia Mobility's appointment. Jika kenyataan media ini, tajuk dia salah, saya rasa MB Selangor perlu keluar kenyataan. Dan MB Selangor telah memberitahu apabila ditanya oleh Center of to Combat Corruption and Cronyism, ya, untuk memberi penjelasan penuh berhubung pelantikan syarikat kepada suami menteri, Amiruddin menjawab, kita sanggup buat demikian. Lagi sekali, dicadangkan memang syarikat itu sudah dapat projek itu. Malah Menteri Besar telah dalam kenyataan FMT itu, dalam teks, bukan hanya ditajuk,
telah menulis, FMT menulis bahawa Menteri Besar telah bersedia untuk memberi kerjasama dengan maklumat penuh berhubung lantikan syarikat berkait menteri. So mana satu yang betul? Adakah syarikat ini telah dilantik berdasarkan laporan-laporan yang memetik Menteri Besar, atau adakah Menteri Kerajaan yang mendakwa dia belum ditawarkan, diberi projek itu, belum dilantik, maksudnya lah not awarded, ya, dia hanya telah hantar proof of concept, bercakap benar. Dan sekiranya laporan ini tak betul, adakah Menteri Besar Selangor akan menegur media-media berkaitan? Dan jika kita lihat kenyataan pula daripada syarikat suami kepada menteri itu, gambaran diberikan apabila mereka mempertahankan, ya, kewajaran syarikat mereka itu terlibat, gambaran dicadangkan bahawa mereka sebenarnya sudah dilantik. Sebab mereka defend diri, syarikat itu defend diri. Tidak ada salah, ya, kami berkelayakan, kami ini, kami itu, ya. So gambaran diberi mereka sudah dilantik, ya. Dan pembetulan bahawa sama ada syarikat itu dilantik atau tidak baru berlaku hari ini setelah beberapa hari isu ini hangat. Itu lagi satu kepelikan. So banyak kepelikan, banyak lari dari isu sebenar. Hakikatnya, kalau satu-satu syarikat adalah milik kepada ahli keluarga seorang menteri, dan menteri itu berkait walaupun dia bukan dalam kerajaan negeri yang menawarkan projek itu, tetapi dia dalam parti sama yang mentadbir negeri itu, malah pernah menjadi adun negeri itu, maka timbul faktor tekanan ke ataupun reward ke sebagai membalas sesuatu kepada menteri itu, projek diberi ke, macam-macam kemungkinan yang mewajibkan siasatan dilakukan jika projek ini telah diberi kepada syarikat itu, atau mewajibkan agar tidak melibatkan syarikat itu. Maka jika anda hendak lari dari open tender sekalipun, dan anda hendak minta proof of concept, bila anda tahu ianya berkait dengan menteri, anda perlu tolak. Jangan minta dari depa. So gambaran diberi, oh, kita minta je proof of concept, tak salah. Salah. Persoalan timbul, why are you focus on only this company? Lagi satu, ada pula percubaan untuk yakinkan orang bahawa dalam kes ini open tender tidak sebaik dengan meminta proof of concept. Saya tak tahu sama ada ahli-ahli perniagaan yang baca ni gelak ke atau sedih. There is no such thing. Ya, open tender boleh menimbulkan berat sebelah ke apa berbanding dengan meminta memilih siapa yang boleh beri proof of concept. No such thing. No such thing. Okay? Sekarang ni kenyataan, gambaran yang diberikan oleh puak-puak depa ni bercanggah dengan apa yang menjadi pendirian Pakatan Harapan, termasuk Lim Guan Eng yang membuat kenyataan semalam, iaitu semua projek berkait kerajaan dan kepentingan rakyat perlu menerusi open tender. So bercanggah-canggah lari dari isu, ya. Macam-macam kelam kabut. Why? It's very simple. Benda ni siasat. Dan Azam Baki pun kenyataan dia pelik. Ada media melaporkan satu interim investigation sudah dibuat. Azam Baki perlu rujuk. So jika Azam Baki hendak komen, dia komen, dia kata saya, dia memberi gambaran dia tidak tahu menahu details of the thing. Tapi kemudian media melaporkan ada interim investigation. So mana satu yang benar? Dan how can Azam Baki cuma petik dari sudut secara am undang-undang, kononnya, ya, tidak ditawarkan ini, tidak, tanpa melihat details of the case, ya. You need to understand apa yang telah berlaku baru membuat kenyataan. Dia sendiri mengaku dia tidak tahu details apa yang berlaku, dan kemudian dia memetik secara am
jika ianya tidak berkait langsung dengan menteri berkenaan atau syarikat berkenaan, and itu terlalu am. Anda perlu menilai apa sebenarnya yang telah berlaku. Kalau anda lihat semua ni gambarannya, dan kalau anda tanya orang di luar apa yang mereka cerap, apa mereka rasa, gambaran dia adalah berlaku satu cover up, berlaku satu konspirasi. This is not good. Like I said dalam satu live dulu, the damage has already been done. Dan kenyataan-kenyataan yang bercanggah ini, tindakan cuba lari dari isu ni, memburukkan lagi keadaan. Kalau tak boleh jawab pun, diam saja. So keadaan dah teruk, kepercayaan rakyat dah teruk. Ini nak menambahkan lagi keburukan dalam situasi. I already advised long ago, kalau tak tahu nak jawab, just leave it. Tak payah nak jawab. Yeah. So anyway, like I said, the damage has been done. Nampak kelam kabut, nampak lari dari isu, kenyataan bercanggah-canggah. Kita tak tahu siapa bercakap betul, siapa yang menipu. Yeah. So itu sahajalah. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga.